Tangan kidau tu buka, biar ke belakang. No. Lepas kau bayar tangan kidau tu, kau lepas kau bayar. Buka ke? Lepas dah. Satu, dua, tiga. Ni siapa? Tapi belum kuat tu Nel. Ni tembusnya. Yeay. Okey, Nenan. Ini dah masuk. Sampai keting lah ni. Ma juga. Nampik dik. Ayo, En. Ah, ngabiak tahu salah, En tu. Tampung pakai tangan. Teknik tamdro. Wush, setiap lagi. Tinggal buka baik lah. Wuh, tapi lah kuat. Lemana lah, lemana nyadi lah. Penting kencang, cuma. Luak terbalik pulau boleh. Ini ngapu giliran. 1, 2, 3. Ini ya? Ayo. Kesamping sini, Ren. Lagi ya, kesamping sini. Kesamping. Kesamping sini, PN. Lagi ya, kesamping. 2 tuh. Ush. 2, hampir kena. Tapi belum kena. 3, cus. Nah, PN itu, PN itu sih. Banyak kena ikan bau. Ayo, ini ke lagi. Lengering nunggu panan Nel. Ini lama Nel. Ayo. Lagi. Gaya Nel. Oh, tamrau. Ada. Hei. Kalau tu satu masuk, masuk kena. Masuk kena umpan tu. Hampir. Berapa satu? Satu asap lagi, sap namanya. Aduh, lagi. Hidau dia.
Mantap. Kucing, lagi ada sebatas mana kau lagi? Orang. Nak beli ni. Terakhir.